Assalamualaikum dan hai kepada semua pencetuh Dalam video kali ini kita nak tengok uh, satu game eh, Satu game antara pemain terbaik wanita sepanjang zaman Iaitu Judith Polga menentang Harimau dari Madras Eh, Judith Polga lawan dengan Harimau tak bahaya ke? Tak eh Harimau dari Madras ataupun Tiger from Madras ni aa, merupakan satu nama nickname eh, nama gelaran kepada pemain catur dari India iaitu Vishwanathan Anand yang juga merupakan aa, bekas juara dunia sebelum ni. Baik, jadi perlawanan ni diambil daripada pertandingan catur di Dos Hermanas eh, di Sepanyol pada tahun 1999. Kat sini kita ada putih yang dimainkan oleh Judith Polgar Manakala hitam pula dimainkan oleh Vishwanathan Anand. Jom kita tengok game ni. Dimulakan dengan E4 kat sini. Kita ada C5 dimainkan oleh Anand membalas dengan Sicilian Defense. Seterusnya knight F3, D6, D4, pon makan pon, knight makan pon, knight F6 menyerang pon yang berada di E4. Knight C3 mengawal pon tersebut dan kita ada A6 eh. Variasi Najaf dimainkan kat sini. Seterusnya Bishop ke e3, e6 dan satu serangan atau penggerakan yang agresif iaitu g4 dikenali sebagai Hungarian Attack oleh Judit Polgar. Kita ada e5 kat sini menyerang Knight dan Knight membuat lompatan ke f5. Seterusnya sekali lagi Anand menyerang Knight dengan pawn ke g6, namun Ah kat sini Polga memilih untuk tidak melarikan knight tersebut dia memilih untuk menolak pawn ke g5 eh membalas serangan dengan serangan jadi Anand telah memakan knight tersebut kita ada pawn g makan knight di f5 namun Polga tidak memilih untuk memakan knight di f6 sebaliknya dia memilih untuk memakan pawn yang berada di f5 dengan menggunakan pawnnya terlebih dahulu aa, dalam posisi ini ini sebenarnya merupakan satu variasi aa, yang sangat Tersohok eh. Uh, kat sini, hitam sebenarnya tak ada tempat untuk melarikan knight dia. Eh, kalau kita tengok kat sini, semua tempat ni uh, akan mati knight dia. Dan semestinya dia tak nak masuk balik ke G8. Oleh sebab itu, mungkin knight F ke D7 nampak macam boleh dimainkan. Tapi selepas gerakan queen ke H5 oleh putih, putih akan mempunyai satu serangan yang sangat kuat eh. Ancaman seperti pawn ke F6 ataupun pawn ke G6 merupakan satu ancaman yang sangat bahaya kat situ sebab ianya menghala ke arah king hitam. Jadi sememangnya sebagai seorang juara dunia Anand telah pun mengetahui akan variasi ini jadi dia pun biarkan sahaja knight tu kat situ dia membuat gerakan pawn ke d5 mengancam untuk membuat uh, fork eh serangan berganda ke arah knight dan juga bishop. Namun sekali lagi Uh, Judit Polga tak kisah pun akan serangan tersebut. Dia, dia gerakkan Queen-nya ke F3. Kita ada D4 dimainkan seperti yang saya cakapkan tadi. Dan seterusnya, Polga membuat castling panjang 0-0-0. Kat sini, uh, semestinya hitam tak boleh nak makan lagi salah satu daripada piece ni. Eh, sebab itu akan membuka serangan Rook ke arah Queen-nya. Jadi, Anand menggerakkan Knight-nya Knight B nya ke D7 terlebih dahulu. Dalam posisi ni Polga boleh memilih untuk aa, memakan knight di F6 ya eh, dengan G makan F6. Aa, namun selepas pawn D makan knight di C3, ini sebenarnya akan aa, menyebabkan hitam memperoleh serangan yang lebih pantas daripada putih berbanding putih. Jadi a Polga tak nak benda ni, dia gerakkan bishopnya ke D2 sebenarnya kat sini, Anand terus memakan knight di C3 dan kita ada bishop makan pawn C3. Kalau korang perasan, awal-awal tadi, Polgar telah bagi knight eh, secara percuma tadi. Lepas tu, dia bagi pula knight dia yang satu lagi di C3. Eh. Memang dia ni seorang yang sangat pemurah. Eh. Sangat pemurah sebenarnya. Bagus Polgar ni. Jadi, jom kita tengok apa yang berlaku kat sini. Permainan diteruskan dengan bishop ke G7. Kita ada rook ke G1 eh mengambil fail yang mungkin dibuka selepas tu fail yang cantik. Uh, namun kat sini sekali lagi knight ni tak ada tempat yang bagus. Eh sememangnya Anand tak bercadang untuk melarikan knight ni pun. Uh, jadi dia memilih untuk terus membuat castling kat sini. Oleh itu barulah Polga memakan knight tersebut. Kita ada G makan knight F6 dan queen makan pawn di F6. Seterusnya queen E3 dimainkan dan dalam posisi ni uh, kalau Polga tersilap langkah eh contohnya dia boleh menggerakkan mungkin eh membuat gerakan yang normal seperti B6 bertujuan untuk mengeluarkan bishopnya nanti kat sini Polga boleh memilih untuk membuat satu gerakan yang bagus eh korang boleh cuba untuk pos video ni kat sini dan cuba cari gerakan yang mungkin boleh dibuat oleh Polga kat sini silakan membuat satu exchange sacrifice dengan rook makan knight di d7 merupakan satu gerakan yang bagus sebabnya selepas bishop makan rook tersebut kita ada bishop makan pawn e5 eh menyerang queen yang berada di f6 dan secara tidak langsung menyerang bishop yang berada di belakang dia sudah semestinya queen tak boleh nak makan bishop di e5 eh sebab queen akan makan queen secara percuma sebab Bishop ni sedang dipin. Ha, oleh sebab itu uh, B6 tidak boleh dimainkan oleh Polga kat sini. Ha, merupakan satu kesilapan yang salah. Kesilapan yang salah. Kesilapan memanglah salah kan? <laughs> merupakan satu kesilapan. Okay. Uh, jadi selepas gerakan Queen ke E3 ni, uh, Anan melarikan terus Kingnya ke H8. Eh. Melarikan diri dia daripada pin yang berbahaya ni. Selepas itu Polga memainkan F4 kat sini kita ada queen ke b6 eh mencuba untuk uh, menukar queen tapi semestinya polga tak nak dia gerakkan queennya ke g3 eh menambah ancaman checkmate ke g7 kat sini anan terpaksa mengawal bishop tersebut dengan queen ke h6 kita ada satu lagi gerakan cantik yang dibuat oleh polga iaitu rook ke d6 kat sini ini merupakan satu teknik mengumpan yang telah dibuat oleh polga eh. dia nak bagi Queen ni cuba makan Rook ni sambil menyerang beliau. Dan seterusnya, Queen boleh makan Bishop di G7 membuat checkmate. Ha, semestinya Anand tak makan lah. Dia terpaksa membuat tolakan pawn ke F6 kat sini. Kalau kita tengok kat sini, piece-piece Anand ni macam Bishop di G7, Bishop di C8 ni merupakan uh, dua piece yang tidak aktif eh. Rook yang berada di A8 pun tak bagus kat sini. Bandingkan pula dengan piece-piece ah polga semuanya berfungsi dan kita ada gerakan bishop ke d2 kat sini eh sekali lagi meletakkan bishop ni tempat yang bagus eh dengan ancaman pon nak makan pon e5 sebentar lagi oleh sebab itu uh, e4 terpaksa dimainkan oleh anan kat sini seterusnya kita ada bishop ke c4 eh, semua piece sedang menghala ke arah king b5 dimainkan menyerang bishop bishop lari ke e6 Sambil menyerang knight eh dua orang menyerang knight kat situ jadi rook a7 aa, perlu dimainkan untuk mengawal serangan tersebut seterusnya kita ada rook ke c6 a5 bishop ke e3 menyerang rook rook lari ke b7 dan seterusnya bishop ke d5 eh bersedia untuk membuat satu uh, serangan discover attack eh dengan mengalihkan rook ni mungkin rook ni nak makan bishop di c8 lepas tu bishop boleh makan rook eh, jadi uh, anan sekali lagi terpaksa melarikan rooknya kalau kita tengok rook ni kerja dia lari je kan uh, dia lagi jadi rook lari ke b8 dan kita ada rook ke c7 kita ada b4 dan seterusnya b3 oleh polga Kemudian rook ke B5 dimainkan oleh Anand. Kat sini Polga mengambil peluang untuk membuat serangan seperti bishop ke C6 eh serangan fork sebenarnya kat situ eh menyerang dua piece berbeza. Jadi aa, rook makan pawn F5 terpaksa dimainkan oleh Anand. Kita ada rook makan bishop C8 kat sini oleh Polga. Rook makan Rook dan seterusnya Bishop makan Knight yang berada di D7 sekali lagi membuat fork kat situ. Eh, satu demi satu piece Anan telah dimakan kat sini. Kita ada Rook C melarikan diri ke C5 dan sememangnya Bishop makan Rook di F5. Rook makan Bishop kembali dan seterusnya diteruskan dengan gerakan Rook ke D1 sekali lagi mengancam eh, untuk menyerang King dengan masuk ke D8 kat situ. Oleh sebab itu, uh, King telah melarikan diri ke G8 mencuba untuk lari keluar. Eh, kita ada Queen G2 mengancam untuk makan pawn di E4. Dalam posisi ini, Anand telah memilih untuk resign dan menyerah kalah. Eh, kenapa? Eh, kenapa terlalu awal menyerah kalah? Kalau kita tengok uh, nilai buah sama banyak kat sini eh. Kedua-dua pemain mempunyai buah yang sama banyak Namun posisi Polga merupakan satu posisi yang sangat-sangat bagus eh. Dan beberapa buah Anan sebenarnya tidak berfungsi eh. Ketiga pis ni duduk di sini dan tidak membuat kerja Bandingkan pula dengan pis Polga yang ingin datang menyerang uh, kingnya jadi uh, mungkin eh mungkin kat sini Anand boleh memainkan gerakan seperti queen ke g6 eh memilih untuk menukar queen. Namun selepas queen makan e4, ancaman ke atas king terlalu kuat. Dan kalau Anand cuba defend eh dengan gerakan seperti h6, kita ada rook ke g1. Ini merupakan ancaman yang sangat bagus. Dan selepas queen melarikan diri ke h5, kita ada queen check di a8, king terpaksa datang ke 7 rank dan bila king d 7 rank queen boleh datang ke a7 dan kalau kita dapat tengok kat sini bishop ni akan mati eh tak ada cara untuk hitam ataupun anan kawal bishop ni oleh sebab itu selepas uh, gerakan queen ke g2 sebentar tadi anan telah nampak bahawa bishop dia ni akan mati secara percuma jadi dia memilih untuk menyerah kalah kat sini baik ini merupakan satu kemenangan dari Judit Polga ke atas bekas juara dunia dan saya pasti eh saya pasti rasa-rasanya dah ramai eh bekas juara dunia yang telah dikalahkan oleh Judit Polgar. Jadi Judit Polgar ni beliau merupakan seorang pemain catur wanita yang terhebat yang masih lagi hidup sehingga kini. Baik, saya rasa itu saja untuk kali ini. Terima kasih kerana menonton. Di kesempatan ini kami di STS Academy nak menyeru kepada korang semua eh supaya sentiasa menjaga kesihatan korang eh sebabnya kita tahu eh kes covid semakin meningkat kat sini kita mungkin banyak kali telah menang dalam perlawanan chess eh tapi dalam perlawanan menentang covid kita masih belum menang eh jadi pastikan korang eh, terus patuhi SOP eh, dan jaga kesihatan korang eh itu sahaja seperti biasa silakan like share dan subscribe kepada channel kami untuk terus menyokong kami dalam usaha menaikkan industri catur korang juga boleh pergi ke playlist kita orang untuk melihat video-video lain yang menarik. Selamat bercatat. Assalamualaikum. Bye bye.